Over the horizon. Over the horizon. Roy B. Matthew, alimentado. Yo ready? Form the row. Padikidi ni. Hello. Daddy. Adu nokkatte adi njan ezhuthittundannu nokkatte. Allengil nee idakka choikkanalle vilikkane. Ceri ceri. Adi, Ali ni cerita ni ada phone juga yang lain lagi. Ali ni pas ni tu orang bawa, orang kapu cai pernah orang di nama cuci je. Ada orang cuci je lah. Ini phone dari orang cuci tu je. Pergi ke luar dulu. Pergi ke. 12 boxes ni lagi le, ada ni. Jauh macam tu orang orang ni tu kuki tu ni lagi le. 6 by 1. Ready? Phone. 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 Tadilla. Andar ennu taadi. Nin padichonu pettana kayyo. Nan kootena. Nya choichu varilla ṭa taadi oppa. Nahi. Over the horizon.